Maaf cakap, kalau lawak SKM kena jumpa customer daripada depan, kenapa? Tonggua boleh je hantar gambar IC ke sistem Disember WhatsApp. Biar betul. Mana boleh kena jumpa customer daripada depan scan IC. Kalau dia buat pakai WhatsApp tu semua salah di sisi undang-undang. Boy, bahaya. Jangan buat hal. Kalau dia apa, dia pakai singkat tu buat boom. Kuantan Pahang insya-Allah bulan 4 kita akan turun daripada Kelantan. Sebab dulu ada Telco Orange. Telco Orange customer tu singkat dia, dealer tu kenapa tahu? Dia buat bom. Letak bom untuk meletupkan bom tu pakai singkat. Jadi hati-hati jika bukan ambil customer punya singkat apa IC yang original lah. Jadi akan mengakibatkan dealer ID anda disekat dan anda kena tindakan undang-undang oleh SKM lah. Jika ada kes-kes besar. Kalau kes tak ada kes, okeylah, selamat. Jika ada kes besar, anda memang sangat-sangat bahaya. Jadi pastikan anda, kalau betul lah customer tu genuine, tak ada isu. Kalau customer tu tipu, wah, tu bahaya.